Terima kasih Yang Berhormat. Tuan Yang di-Pertua, Kementerian telah dan sedang mengambil 5 langkah untuk menambah baik kedudukan Malaysia dalam ranking daya saing dunia ataupun World Competitiveness Ranking Institut Antarabangsa bagi Pembangunan Pengurusan IMD pada tahun 2022. Usaha yang diambil adalah seiring dengan komitmen bersepadu untuk membangunkan ekosistem yang mesra perniagaan demi kelestarian ekonomi yang dijangka terutamanya untuk jangka panjang, termasuk usaha menarik pelaburan berkualiti tinggi, merancakkan perdagangan dan melonjak pertumbuhan produktiviti negara. Langkah-langkah tersebut ialah pertamanya memperteguh pendekatan keseluruhan negara ataupun dengan izin whole of nation approach, berteraskan kerjasama sektor awam dan swasta dalam mengenal pasti dan menambah baik petunjuk-petunjuk kritikal daya saing. Salah satu contoh pendekatan keseluruhan negara yang berkesan dan bersepadu adalah dalam inisiatif pembinaan hospital swasta bertingkat tinggi yang sebelum ini hanya dihadkan kepada 12 tingkat. Melalui usaha sama erat antara pihak kerajaan di peringkat persekutuan negeri dan pihak berkuasa tempatan serta sektor swasta telah berjaya memudah cara kawal selia pembinaan bangunan hospital melebihi 12 tingkat melalui pendekatan peraturan tangkas. Garis panduan Technical Design Reference for Disaster Preparedness in Setting Up New High-Rise Private Hospital telah diterbitkan sebagai rujukan semua pihak berkaitan inisiatif ini. Keduanya merancangkan penggunaan teknologi digital di kalangan komuniti perniagaan dan masyarakat menerusi realisasi rangka kerja My Digital untuk menambah baik penyediaan infrastruktur teknologi digital secara menyeluruh. Bagi menggalakkan penerima gunaan teknologi digital di peringkat firma, MPC giat melaksanakan inisiatif Enterprise Productive yang memfokuskan kepada pemindahan pengetahuan, kepakaran dan teknologi daripada syarikat-syarikat berdaya saing dan berproduktif tinggi kepada syarikat-syarikat pembekal mereka terutamanya syarikat PKS ataupun perusahaan kecil dan sederhana. Ketiga, menambah baik persekitaran perniagaan melalui usaha penambahbaikan peraturan perniagaan yang telus dan inklusif memerlukan pendekatan keseluruhan kerajaan dan berteraskan bukti. Semakan terhadap peraturan perniagaan hendaklah dilaksanakan dengan berstruktur dan berkala bagi menjamin peraturan yang berkualiti, relevan, tangkas dan responsif kepada keperluan dan keadaan semasa. Perluasan pelaksanaan program MyBudah yang dipelopori MPC dan dipantau pasukan petugas khas Pemudah Cara Perniagaan ataupun Pemudah dilihat mampu menangani masalah beban peraturan yang tidak wajar terhadap perniagaan. Inisiatif ini telah diperluaskan dengan pelaksanaan unit MyBudah di semua kementerian, agensi persekutuan, kerajaan negeri dan PBT termasuk Persatuan Perniagaan bertujuan mempercepatkan usaha-usaha ke arah memudahkan urusan perniagaan secara menyeluruh. Keempatnya, mengukuhkan pembangunan bakat melalui program Academy in Factory. Ini kolaborasi inovatif Triple Helix yang menyasarkan penyertaan bakat tempatan. Dan keempatnya, memperkasa fungsi pemudah sebagai unit pemudah cara iklim pelaburan dan juga persekitaran perniagaan bagi memastikan keberkesanan usaha meningkatkan prestasi dan kedudukan daya saing negara. Terima kasih Yang Berhormat.